dumb. Amirah, hey, Amirah, look. Amirah, tanah korek, aduh. Yo, bye. Semua dah tak mati. Sekarang perjalanan ke Mambula. Ya, on the way. On the way ke Mambula. Keadaan saji di kiri kanan perjalanan kami. Berkaki. Saji dah mula menepal. Kereta tak boleh laju, kena pakai rail chain. Mana senyap dia senaman kan? Cuba tu. Bos lah. Where's your head? You can do anything. Belakang. Dari sejauh ni. Turun. Jadi kan. Dari sini. Orang rahut, man. Dah ya. Okey, dah turun. Wow.
Kita ada buku. Mana nenek-nenek? Tak boleh jen den. Are you okay, Marina? Yes! Sing on me! Bila buat apa tu? Apa kan? Okey. Duit, duit, duit. Sekian duit. Okey, you can do that. You can do the same thing. Okey, buat macam mana Bila? Okey, dah Hina. Nanti Hina sejuk. Hina. Eh, record ni. Yes. Okay. Bus coming. Delete. Bilal, meran. Mana aisnya tak nampak pun. Mana? Boleh makan tak ais tu? Boleh. Ha, makan tengok. Ha. Ha, Amirah boleh makan tak ais tu? Mana? Tak ada pun. Ha, Amirah ambil kat dia satu. Adik nak makan eh. Dia nak makan ais eh. Ha, oh jatuh ambil new one. Apa Nabila? What are you doing Nabila? Ha? Eh? Si? Dia tengah makan ais ni. Oh, makan ais mana? Si? Cik ni? Mana? Oh. Oh. How about you? I already. Mana? Take it. Ais. Bila tak makan ais? Bila? Cik tu ni? Mana? Okay, take one. Okay, and eat some ice cream. Huh? I think it's hard because you didn't wear gloves. Okay. Ali, wipe. Yeah, no. Mama kiri nak dulu kau ni. Dah buka ni. Okay, Mira, wipe. Mira, jangan. Ayah suruh. Lah. Dah. Wipe. Okay, wipe. Ni tak wipe, Alin. Mana tak wipe? Mana sudah? Mana lah. Kenapa kita nak bawa dia balik? Okay. Cepat.
bagi dia kat kereta. Jangan buka. Okey dah. Nak dah. Sudah saya nak buang dia. Dah dah nak buang dia. Tak apa tak apa. Kena buka pintu ni. Mana dia dah? Kena bila? Adik. Saya cepat lah. Tadi pakai sombongan. Dah buka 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 pintu. Kena bila? Ya. Lepas ni kalau tak tinggi suara dia ni. Ya. Itu member sebelah Izzuddin. Dia pun sayang kereta juga. Lak kereta tu. Sejuk. Sejuk pun dia lak kereta. Sayangnya pasal. Yang tu ada orang merajuk tu. Tak apa-apa tu perangai tu. Lek ni Lek. Anda buka pintu ni. Nak buka ketat. Ketat? Tak. Oh, sekejap. Belum ni. Tuan ni tekan lah. Kek kat atas bumbung ni. Kek kat atas ni. Lelek, Amirah lap. Main lap kat tangan belakang lap. Main tangan bapak. Eh? Dah buka belum? Dah lah pakai blue chain. Oh, habis. Inilah kawan kat sebelah ni lah. Belakang sebelah. Okey lah. Okey, baik. Okey. Nabila ni dengan Malina. Bagi dia masuk dalam. Ayah, ini tak faham. Perjalanan balik daripada Mumbula ke Melbourne. Inilah keadaan selepas tadi turun dengan lembatnya. Sama. Ada rezeki. Mereka sampai lagi. Jalan dipenuhi salji putih dan diselaputi. Dah penuh. Ambil gambar dah. Tangan sebelah buat kereta sekarang nak komen. Tak nampak lakak. Nampak lakak? Ya. Kereta dah dibaleti oleh salji. Nak turun bawah, nak cik makan. Nampak lagi. Nampak drivernya. Inilah drivernya. Tak nampak. Dia betul lagi. Ada tadi tengah turun. Ini gambar-gambar. Tak ada gambar. Kenapa dia berkuap? Berkuap. Orang tengah nak buka bensin tu. Haa, tukul lumus nak buka rejen. Siap satu, another one. Okay. Dah?